Welcome to the latest video from Kakuchopurei. This time we are interviewing Jeb from GeekFam. Okay, so we're gonna conduct this one in BM. Boleh kan? BM? Okay, so kita akan conduct interview ni dalam bahasa Melayu. So sekarang ni kita ada dekat All-Star Match untuk MPL MYSG Season 4. So before this, kita dah ada few matches. Now this time we're doing the All-Star Match hari ni. And after this, you guys akan main dekat playoffs untuk 19 dan 20 Oktober. Okay, di KL Live ya. Okay, so untuk match yang akan datang dekat KL Live ni, cuba beritahu apa yang anda tengah rasa sekarang dan what you hoping gonna happen there. Untuk match yang akan kita hadapi di minggu hadapan di KL Live MPL Season 4. Okey, setakat ni kita orang dah prepare dari segi meta. Lagi satu kita walaupun diorang main tanpa jab diorang bermain setakat ni chemistry sangat bagus. Dalam masa sama Jeb pun bagi juga pandangan dari segi analisis, dari segi coaching apa semua, bantu dari segi draw supaya dapat membantu GeekFam mara ke grand final lah, macam tu. Okey, lepas tu kita nanti pada bulan November pula kita akan ada Mobile Legends World Championship M1 tu. Okey, dari segi ni untuk penggiat dan juga peminat esports di Malaysia, dia nampak sebagai satu langkah yang sangat besar kerana championship terbesar Mobile Legends jadi di Malaysia. So bagi pandangan seorang pemain esports tempatan, apa lagi yang Jeb harap akan berlaku di pentas Malaysia dari segi esports industri ni? Bagi Jeb adalah salah satu player yang lama juga dalam bidang e-sport, tapi tak adalah lama sangat, tapi Jeb mau kepada Mobile Legends lah, antara player-player yang lama juga. Okey, apa yang kita nampak ni sedikit demi sedikit peningkatan dari segi e-sport, membangunkan dari segi maksudnya tournament di Mobile Legends, tournament Mobile Legends di Malaysia, kira-kira lah di Asia macam Indonesia, Asia Tenggara dengan Filipina apa semua. Syukur Alhamdulillah memang terbaik lah. Jadi kat sini apa yang kita nampak sekarang ni memang untuk e-sport, untuk Mobile Legends memang dipandang tinggi lah bila mana Monto membuat M1 untuk iaitu World Cup Championship pada bulan 11 ini. Jadi kat sini bagi je memang akan datang memang industri untuk e-sport betul industri untuk e-sport memang akan naik lagi. Untuk soalan terakhir, baru-baru ni kita mendapat berita daripada bajet 2020 tentang pembentangan untuk memberi dana yang lebih untuk bahagian e-sports. Untuk tahun ni kita akan mendapat 20 juta ringgit untuk bahagian e-sports saja dan pembangunan e-sport. Okey, memandangkan berita tu, apa yang Jeb rasa boleh Jeb bukan untuk mengatakan mengharap sahaja, tetapi apa agaknya yang boleh diperbaiki di e-sports industri di Malaysia? Cuma kemungkinan sebab Jeb seorang pemain yang dah melalui macam-macam tournament, macam-macam event. So ada tak apa kekurangan yang kementerian dan juga perbadanan e-sports di Malaysia ni boleh fokus terhadap untuk tahun depan? Bahagian kementerian dah memberi dana peruntukan sebanyak 20 juta. Saya harap dengan peruntukan 20 juta ni di mana pihak-pihak yang terlibat untuk penggunaan wang yang orang kata tak membazirkan lah. Dan lagi satu bagi saya, penggunaan wang untuk apa yang kita dapat dalam yang banyak dalam 20 juta tu adalah penggunaan wang yang orang kata yang teratur, berdisiplin lah, supaya ia tidak mendatangkan pembaziran macam tu. Dari segi kekurangan, kalau kita takut kalau pihak yang tidak bertanggungjawab untuk mengatur duit tu tidak dipergunakan dengan baik, kita takutlah benda tu. Harap untuk e-sport apa yang kementerian bagi untuk kali ni dapat membangunkan lagi untuk melahirkan lagi bakat-bakat baru untuk e-sport akan datang. Sama dengan berita tersebut, ada juga announcement mengenai kemungkinan untuk kita membentuk satu Liga E-Sukan Negara pada tahun depan. Jadi Liga E-Sukan ni dia kalau mengikutkan
format kebiasaannya dia ialah satu tournament long term, kemungkinan 3 bulan, 6 bulan ataupun 9 atau 12 bulan sekalipun. Kalau katakan sebab nampakkan game Mobile Legend antara paling popular di Malaysia sekarang. So ada kemungkinan besar game Mobile Legend adalah salah satu permainan yang akan diperantarakan untuk Liga Sukan ni, Liga Isukan Malaysia. Jadi kalau katakan dia menjadi satu kenyataan dan kementerian nak go ahead dengan satu Liga Isukan Mobile Legends, apa pandangan Jeb tentang adakah dia akan mengganggu ataupun membantu industri dari segi private sector? Contohnya macam kalau kita main untuk tim, kita bukan sekadar bermain untuk negara, tapi untuk mencari nafkah, untuk cari rezeki, dia sebagai punca rezeki juga. Apa pula kalau kita macam main untuk negara, adakah permainan dan fokus terhadap liga negara akan memesongkan ataupun membantu dari segi permainan team base ni? Jika okey, macam apa yang bro cakap tadi, macam daripada tournament apa untuk negara Liga Isukan. Okey, Liga Isukan untuk negara yang bakal tiba. Benda ni kalau kita bagi saya, kalau kita satu pasukan yang mempunyai manajemen yang teratur, InsyaAllah kita boleh je bermain di tim dengan ataupun untuk negara. Jadi kat sini maksudnya deal di antara pihak, contoh macam pihak kita orang dengan pihak yang in charge bahagian negara punya, memang deal dengan yang terbaik lah. Lagi satu, benda ni pun bagus untuk anak-anak muda anak-anak muda yang ada anak-anak muda yang di luar sana yang punya bakat yang tinggi, tapi bakat dia tak menyelah sebab tidak mendapat tim yang betul gitu. Macam tu. Kebanyakan dia punya skill diorang tu tak dapat menyelah. So jadi kat sini ramailah yang tak nampak macam tu. Kekurangan dia bagi bakat-bakat muda Kekurangan dia bagi bakat-bakat muda, diorang ni ada bakat, tapi itulah, maksudnya korang kena build satu tim yang betul-betul konsisten lah. Bila fokus dengan satu role, jangan bertukar-tukar role. Kalau boleh, cuba untuk di tournament yang dianjurkan di Malaysia, tak kira lah tournament yang bernilai, tidak kira lah bernilai berapa pun, cuba untuk mencarikan pengalaman untuk tournament tersebut. Mungkin satu hari nanti korang akan menyinar juga macam apa yang kita orang ada sekarang ni, InsyaAllah. Okey, terima kasih banyak kepada saudara Jeb daripada tim GeekFam. Jangan lupa saksikan 19 hingga 20 Oktober di KL Live untuk playoffs MPL My SG musim keempat. Terima kasih. Terima kasih Jeb.